Masa saya datang Malaysia tahun 2003, saya datang Malaysia kali pertama. Saya duduk dengan ibu angkat ni kan, so macam dia dia orang Islam, so saya nampak macam cara hidup Islam macam mana, dan saya rasa tertarik, macam rasa yalah. So saya belajar lagi pasal Islam dengan ibu, dengan kawan-kawan sekolah sini, dengan kawan-kawan ibu, semua orang lah macam. Lepas tu saya duduk sini setahun kan. Sudah setahun tu saya balik Jerman. Kat Jerman ada juga kawan Islam, macam orang Jerman yang masuk Islam, tak pun orang Turki, orang Bosnia. So saya berbincang lah dengan dia orang, macam tanya pasal Islam, macam mana dia orang practice Islam kat Jerman. Lepas tu lama-lama saya rasa macam saya pun percaya apa yang dia orang percaya. Lebih kurang macam tu. Saya masuk Islam masa bulan puasa. So saya start puasa kat sini. Bulan puasa juga kat sini. Saya datang balik untuk melawat ibu ni dengan kawan-kawan. So masa bulan puasa saya start puasa kat sini, tapi belum masuk Islam lah. Saja je puasa. Tak saja, macam diorang puasa semua. So saya pun rasa nak cuba sekali nak puasa bersama diorang. Lepas tu saya tak raya sini. Sebelum raya saya balik Jerman. So kat Jerman pun sambung puasa. Lepas tu masuk Islam malam sebelum raya. Kat Jerman diorang okay, macam my mom tak apa, dia okay sebab dia sangat macam open minded, you know, kata. So dia kata okay lah, tak apa kalau saya happy macam ni, dia pun okay. My dad susah sikit sebab dia macam mula-mula masa masuk Islam dia risau sikit lah, sebab dia tak tahu Islam tu sebenarnya apa. And then dia, apa yang dia tahu, dia hanya tahu dari media kat Jerman. So media tak berapa positif on Islam kan, macam yang 9/11 tu. So orang ingat Islam tu macam orang macam teroris ke, macam kalau lelaki Islam mesti dia macam pukul isteri dia ke, macam macam ganas gitu. So my dad risau sikit lah, tapi lama-lama macam sekarang dah 4 tahun kan, so dia pun nampak I berubah macam positif kan. So dia pun nampak I happy macam ni, so dia pun boleh terima lah sekarang. Orang Islam kat sana tak banyak sangat kan, so macam ni lah, bukan macam kat sini semua orang puasa. Kat sana banyak orang makan, and then macam diorang kadang-kadang tak tahu sangat lah pasal Ramadan. So bila orang macam nak offer makan ke minum, kata tak puasa, dia orang pun macam apa tu, macam kenapa puasa, macam dia tak faham. Tak, kawan-kawan Yana dah tahu dah semua sebab dah explain kan. Tapi kalau jumpa macam stranger kat, tak adalah, tapi macam tak tahulah, kat universiti ke kat mana-mana, macam kadang-kadang adalah orang macam offer air kan ke apa. So itulah. Tapi lain tu, selain tu cabaran tak ada sangat, tapi tak meriah meriah macam kat sini kan, sebab orang Islam kurang sikit. Puasa pun hari raya pun sama juga lah. Hari raya okey lah, cuma tak rasa macam kat sini. Macam kat sini kan semua orang ada macam raya feeling macam tu, macam rumah ada macam decoration ke, kat sana tak ada. Sebenarnya tak berubah banyak sangat. Okay, saya solat kan. Lepas tu memanglah tak minum, macam makan halal je. Tapi selain dari tu, tak tahu, tak ada banyak sangat berubah. Macam kawan-kawan masih sama. Okay, sebelum tu saya Christian, tapi saya tak kuat sangat lah, macam tak pergi, tak practice lah. So bila saya masuk Islam, saya rasa macam everything is making sense. Macam okay, macam semua tu nasib lah. Macam ada
berlaku benda bagus ke tak bagus, semua nasib, semua ada hikmah dia. Ya. Bukan cabaran besar, tapi saya rasa macam penat nak explain Islam tu apa. Sebab orang kadang-kadang macam prejudice ke apa. So macam orang, sebenarnya orang bukan negatif pasal Islam, tapi dia orang tak tahu je. Macam dia orang banyak tanya, okay, kenapa macam ni, kenapa tu, kenapa solat, kenapa pakai tudung ke macam. So macam penat nak explain benda yang sama selalu, macam tu lah. Tapi selain tu, alhamdulillah, tak adalah, tak ada cabaran besar. Okay, macam sampai sekarang, kadang-kadang kalau macam kawan-kawan jemput datang parti kan, saya pergi juga sebab saya rasa okay lah, memang tempat tu mungkin tak bagus. Tapi saya sendiri kan pakai macam tutup aurat, tak minum. So, tak apalah macam... walaupun yalah, saya bukan masuk club, tapi kalau macam party kat rumah ada juga orang yang minum, tapi okeylah saya tak minum. So itu dia orang punya keputusan, saya buat keputusan untuk diri sendiri macam tu. So dia orang pun respect juga, macam dia orang tahu saya tak minum misalnya. So yeah, dia orang tak offer macam dia orang macam apa saya jus ke apa macam coke ke apa. Memang kebanyakan yang rata-rata dekat kat lima pun boleh terima lah. Boleh. Kehidupan harian macam ni pun dah okey lah, boleh semayang kat rumah. Boleh, alhamdulillah boleh. Dia orang okey lah macam macam keluarga saya. Macam kalau masak pun dia orang cuba masak halal, macam babi tak ada kan. So kadang-kadang nak macam untuk my mom kan, kadang-kadang susah nak dapat macam daging kat ayam halal. So dia masak ikan je lah, sebab ikan tak ada masalah. So family saya memang okay lah, dia orang memang respect lah. Tapi macam saya rasa saya pun tak agresif dengan saya masuk Islam. Faham tak? Macam kadang-kadang orang masuk Islam, dia macam aggressively, dia nak macam explain kat semua orang, dia nak macam keluarga dia faham macam tu. Dia masuk Islam, next day dia pakai jubah dengan tudung saja, macam tak pun dia macam terus pakai niqab tutup sampai sini. So kalau orang tu macam aggressive sangat, nanti keluarga dia pun aggressive sangat. Macam saya macam perlahan lah, macam mula-mula tak solat depan dia orang, lepas macam beberapa week ke baru macam tunjuk macam tu kat diorang. So macam slowly lah, one step after another. So diorang pun slowly macam boleh nampak macam yang perubahan saya tu bagus sebenarnya. So harap lah memang, tapi tengok lah. Macam saya sayang diorang, macam ni pun sayang. So tu keju Tuhan lah, macam nak bagi hidayah ke tak.